Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi tuan-tuan dan perempuan sekalian, para guru, ibu bapa yang saya hormati. Saya Dr. Ahmad Rustam bin Mazin, seorang pakar perunding sakaiteri dalam Kementerian Kesihatan Malaysia. Hari ini, kita punya perbincangan adalah sesuatu yang sangat menarik yang berlaku di rumah tuan-tuan dan perempuan. Hari-hari pun berlaku, di mana-mana pun berlaku, di rumah pun berlaku, di sekolah pun berlaku, di tempat kerja pun berlaku, di taman permainan pun berlaku, mana-mana tempat pun. Selagi mana adanya dua orang yang dikatakan adik-beradik, benda ini akan berlaku. Dan aa, kebanyakan masanya, apa yang berlaku adalah... Saya dah tadi ulang berlaku kan. Apa yang berlaku adalah kebanyakan masanya kita tak tahu pun kenapa ianya berlaku. Dan kadang-kala perkara yang berlaku tu terlalu kecil bagi kita sebagai seorang ibu bapa atau seorang guru. Dan kadang-kala perkara itu mungkin bagi pandangan mereka sangat besar tapi bagi pandangan kita ia boleh diselesaikan dengan cara yang sangat mudah. Dan dalam konteks anak-anak, uh, eh, dalam konteks anak-anak, adik-beradik dan uh, uh, dan sebagainya, Uh, kita bincang tentang mengapakah sesuatu persaingan ataupun rivalry dalam bahasa Inggeris itu berlaku di di antara anak-anak kita yang pertama yang kedua ialah apakah psikologi di sebalik uh, perkara ini berlaku yang kedua yang ketiga adalah bagaimana untuk kita mengenal pasti apakah masalahnya dan daripada situ kita akan dapat cara untuk mengatasi masalah tersebut jadi dalam konteks hari ini, perbincangan hari ini, kita akan berbincang dengan persaingan antara anak ataupun persaingan antara adik-beradik yang biasanya bermula di rumah tetapi ia berjangkit di semua tempat dan terutama sebagai ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan, mestilah kita risau kalau anak-anak kita buat perangai bila di tempat orang, di rumah ahli keluarga kita sebab kita nak tunjukkan anak kita okey, kita nak tunjukkan anak kita ni bagus dan at the same time kita tahu bahawa sebarang persaingan di antara mereka di hadapan orang lain akan mendatangkan malu bukan saja pada kita tetapi pada anak-anak kita. Jadi dalam konteks persaingan antara anak ini bahasa Inggeris saya translatekan, saya translasikan kepada sibling rivalry kalau kita baca tentang artikel berkaitan dengan sibling, sibling rivalry ni ada macam-macam tuan-tuan -macam, eh, dan perempuan uh, sebab kebanyakan masanya ia dibincang uh, uh, berkaitan anak pertama dengan anak kedua kerana uh, mengikut kajian psikologi menunjukkan bahawa persaingan antara anak pertama dengan anak kedua ni adalah yang paling dahsyat sekali berbanding dengan adik-adik adik yang seterusnya sebab kenapa tuan, tuan akan terangkan dengan lebih lanjut kerana yang pertama sekali kita kena ingat bahawa anak pertama adalah bongsu pertama dalam rumah Anak pertama adalah bongsu pertama dalam rumah dan kita kena ingat bahawa anak pertama ini adalah the first apple of the family. <laughs> Kalau kita katakan uh, uh, kan ada uh, pepatah orang putih kata, uh, apples of their eyes kan. So dalam konteks anak pertama ni ini, mereka ini adalah uh, anugerah pertama dalam rumah di mana mereka adalah seorang anak yang lahir, yang ditunggu-tunggu. Yang ditunggu-tunggu. Anak-anak lain ditunggu juga tetapi anak pertama ni sebenarnya pemula kepada seorang lelaki dan seorang wanita yang berkelas suami isteri menjadi seorang ibu dan seorang bapa which is actually sangat penting bagi semua ibu bapa dan mereka melihat anak pertama ini sebagai kita kata sebagai akan menjadi contoh dan tauladan untuk anak-anak yang seterusnya dan bila mana kita berbincang tentang anak pertama ni tuan-tuan dan puan, kita bercakap tentang seorang yang lahir dalam dalam konteks mereka ditunggu-tunggu yang pertama. Seorang yang lahir uh, dalam konteks uh, pengalaman pertama ibu bapa untuk menjadi seorang ibu bapa yang kedua. Yang ketiga dalam konteks di mana, dalam konteks ibu bapa yang kali pertama uh, menjadi ibu bapa tu, ada banyak ke, uh, kita panggil sebagai anxiety. Uh, dalam hati ibu bapa tu bagaimana nak mendidik anak mereka menjadi seorang individu yang mereka rasakan yang terbaik bagi uh, rumah tangga mereka dan juga kepada masyarakat uh, pada masa akan datang. Jadi dalam konteks ini tuan-tuan dan puan, ibu apa dalam konteks sebagai anak pertama, mereka sedang bereksperimentasi. Kita dalam uh, bila dapat anak pertama kita kita sebenarnya walaupun kita kata kita nak cuba yang terbaik, tetapi kita sedang mencuba pelbagai teknik supaya anak kita akan okey. Dan pada masa yang sama juga, segala benda yang didapati oleh anak yang pertama adalah semua benda baru. Baju baru, uh, katil baru, tilam baru, bantal ba baru, uh, mak ayah pun baru jadi mak, mak ayah dan sebagainya. Semua benda baru. Tetapi tidak kepada anak yang kedua. Sebab anak kedua ini datang selepas anak pertama. dan Of course lah kan anak kedua datang daripada selepas anak pertama. Dan anak kedua ini sebenarnya uh, kita dah uh, terbiasa dengan anak, anak pertama. Dan anak kedua ni dia terpaksa walaupun sebenarnya bukanlah sesuatu yang kita minta walaupun sesuatu yang kita nak dia buat tetapi dia terpaksa beradaptasi dengan anak yang pertama yang itu yang pertama. Dan yang kedua adalah anak pertama pula terpaksa berkongsi sesuatu yang semuanya miliknya sebelum ini. Jadi dari situ sebenarnya timbulnya konflik. Kerana dalam konteks anak pertama mereka merasakan sebelum ini semua aku punya sekarang aku terpaksa berkongsi dengan anak kedua manakala anak kedua pula dia terpaksa beradaptasi dengan kehadiran anak pertama yang mempunyai segala-galanya dan dia terpaksa meminta sedikit daripada anak pertama itu. Dan konflik ini yang kita panggil sebagai sibling rivalry ataupun uh, dalam istilah kita kita panggil sebagai persaingan antara anak eh. Jadi seterusnya Tuan tuan apa agaknya penyebab kepada sibling rivalry. Tadi kita bincang dari sudut psikologi anak pertama dan anak kedua. Sekarang ni kita bincang mengapa ianya berlaku dalam konteks anak-anak yang lain yang pertama dan seterusnya kita bincang juga mengapa ia berlaku dari uh, supaya kita tahu bagaimana untuk mengatasi masalah tersebut eh. Okay, penyebab pertama. Penyebab pertama yang doktor nak terangkan ini bukan berdasarkan hierarki eh. Tuan-tuan dan puan kalau tengok slide uh, doktor tu, doktor tak letak nombor, doktor tak letak yang mana utama, yang mana tidak, tetapi doktor letak sebagai uh, satu uh, slide umum supaya tuan-tuan dan puan tidak meletakkan semua uh, berdasarkan hierarki. Sebab saya faham bahawa dalam konteks dalam rumah tangga kita dengan anak-anak kita masalah yang berlaku atau penyebab berlaku sebenarnya sangat unik dan kita tidak boleh bandingkan antara satu keluarga dengan satu keluarga lain dan itu adalah tips pertama yang doktor nak terangkan kepada tuan-tuan dan puan sebab perbandingan antara rumah kita dengan orang rumah orang lain anak kita dengan anak orang lain adalah salah satu punca kepada konflik kepada anak kita dan menyebabkan konflik dalam keluarga kecil kita okey okey yang pertama sekali penyebab yang mengakibatkan berlakunya persaingan antara anak ataupun sibling rivalry adalah di, diakibatkan oleh anak kita berasa stres dengan situasi yang berlaku sama ada situasi di rumah itu sendiri dalam konteks situasi di sekolah ataupun dalam konteks situasi di nursery atau mana-mana konteks dalam rumah tangga kita dan juga sekitaran yang mereka biasa ada dan anak ini boleh stres dengan pelbagai sebab tuan-tuan dan puan anak boleh stres kerana aa, masalah kerja rumah yang mungkin banyak Anak mungkin stres kerana masalah uh, kerja sekolah yang terpaksa dilakukan online. Anak boleh stres uh, kerana masalah terlalu banyak kerja yang mereka rasakan bahawa tidak perlu mereka lakukan. Anak boleh stres diakibatkan oleh masalah permainan mereka rosak dan sebagainya. Ada macam-macam sebab yang kita rasakan picisan, yang kita rasakan remeh-temeh tetapi bagi anak itulah punca stres mereka. ibu apa, sebagai ibu apa kita tak boleh nak bandingkan Stres kita dengan anak-anak kita. Stres kita berlainan bentuknya. Stres kita berlainan situasi dan perspektifnya. Anak-anak kita mempunyai stres perspektif yang berbeza berbanding dengan kita. Itu yang pertama. Jadi anak yang stres boleh mengakibatkan pelbagai konflik. Sebagaimana kita orang dewasa lah. Kalau kita ada stres, kita akan cuba salurkan kita punya stres tu ke, ke serata tempat. Kadang-kadang kepada orang lain, kadang-kadang kepada tempat, kadang-kadang kepada barang, kadang-kadang kepada diri sendiri. Begitu juga dengan anak kita. So anak kita ni, tuan-tuan kena faham bahawa mereka sedang membesar, mereka sedang bereksperimentasi dengan dunia, mereka sedang cuba beradaptasi dengan orang-orang di sekeliling mereka dan mereka sedang belajar apakah uh, cues ataupun apakah petanda-petanda ataupun tips-tips dari segi konteks psychosocial mereka untuk menjadi, mereka menjadi seorang individu yang uh, yang complete ataupun sempurna pada masa akan datang so anak stres adalah salah satu punca mengapa berlakunya konflik di di antara seorang anak ni dengan seorang anak lain ataupun dalam konteks mungkin uh, yang pertama dengan yang kedua, kedua dengan tiga dan seterusnya yang pertama itu yang kedua adalah Uh, isu di mana anak-anak merasakan bahawa ibu bapa tidak berlaku adil kepada mereka. Ini adalah isu yang sangat besar terutama sekali bila mana anak-anak kita yang dah mula masuk sekolah rendah mereka dah pandai bercakap dan mereka akan mula mengutarakan masalah-masalah ini kepada kita dan menyatakan bahawa mak ayah tak tak bagi dia sama macam adik. Mak ayah bagi adik lebih. Mak ayah bagi abang ini itu. Kenapa saya tak ada dan sebagainya. Kadang-kadang even kalau katakan kita ada phone untuk anak-anak kita, satu dapat Samsung, satu dapat Oppo pun jadi masalah. Satu Samsung uh, tahun lepas, satu Samsung tahun ni pun jadi masalah juga. Satu dapat buku, uh, katakan buku Ultraman, seorang dapat buku, katakan buku Doraemon pun masalah juga. Macam-macam masalah berlaku kerana perasaan bahawa ibu bapa tidak berlaku adil. Walaupun kita sebagai ibu bapa merasakan bahawa kita dah melakukan yang terbaik, kita dah merasakan bahawa kita meletakkan adil tu pada tempatnya di mana kalau yang besar tu of course dia tak dapat dah buku mewarna yang kecil dapat buku mewarna yang besar mungkin dapat buku stiker dan sebagainya tetapi yang besar merasakan eh kenapa aku tak dapat juga buku warna aku nak juga buku warna aku tak nak buku stiker tetapi yang adik pula kata saya nak buku stiker that kind of things akan berlaku tetapi isunya adalah kerana bukan isu kita yang tidak adil kadang-kadang isunya adalah mereka uh, berasa cemburu perasaan cemburu tu baru nak berputik perasaan cemburu tu baru nak ada dan mereka rasa cemburu bila katakan seorang abang dapat buku apa-apa dan abang tu seronok bukan sebab dia boleh baca pun tetapi sebab dia seronok uh, dia cemburu tengok abang tu seronok jadi dia rasa macam, eh tak ada tu. Kenapa abang seronok aku tak seronok sangat. Ataupun dia seronok tadi, tiba-tiba uh, kita keluarkan something untuk abang dia. Tiba-tiba abang dia punya reaksi tu lebih hebat daripada dia. Dan dia rasa macam, eh maksudnya yang abang itu lebih hebat daripada aku punya. Itu pun dah jadi masalah. Eh? Dan uh, persepsi bahawa ibu bapa tidak ada ni sebenarnya berlaku di di mana-mana peringkat sekalipun. Even bila anak kita dah remaja ke, anak kita dah dewasa dan sebagainya isu bahawa ibu bapa tidak idea tu akan sentiasa berlaku kerana perasaan cemburu itu memang ada dan ia bukanlah sesuatu yang kita kata teruk sangat ni kenapa semua benda nak kena compare dan sebagainya bukan masalah itu so, kita kena faham bahawa perasaan cemburu pada anak-anak ini adalah sesuatu perasaan yang normal dan kita tidak perlulah untuk Uh, terlampau uh, ambil kisah berkaitan dengan isu itu. Yang penting adalah bagaimana kita berkomunikasi yang seterusnya. Uh, Okey, yang ketiga adalah bila anak kita letih, penat, lapar macam kita juga. Letih, penat, lapar pun boleh mengakibatkan mereka berhadapan dengan isu di antara satu sama lain dan at the same time kita sebagai uh, pengurus dalam rumah tangga, kita sebagai pengurus dalam rumah tersebut juga boleh menimbulkan konflik yang lebih dahsyat ataupun boleh menimbulkan konflik yang belum ada sebab kadang-kadang bagaimana kita uh, mendepani sesuatu masalah dalam uh, di kalangan anak-anak kita tu boleh mengakibatkan konflik kerana kita memilih kelihatan memilih yang pertama yang kedua adalah kita uh, terlalu kritikal yang kedua ataupun kita uh, banyak komen benda yang tidak ada ataupun nombor empat adalah kerana kita mempunyai persepsi ataupun kita uh, kita, kita, kita buat assumption ataupun penilaian yang tidak benar berdasarkan uh, situasi tersebut. Ini semua akan mengakibatkan masalah kepada anak-anak kita. Seterusnya adalah konflik bukan diakibatkan kerana ada konflik tetapi kerana anak-anak ini nak perhatian kita. Mungkin kita terlalu sibuk dengan anak-anak kecil ke, mungkin kita terlalu sibuk dengan anak-anak yang lain ke, anak yang lain yang merasakan mereka ditinggalkan ini perlukan perhatian kita dan kadang-kadang uh, mereka melakukannya dengan cara yang salah di mana mereka mewujudkan secara tidak sengaja konflik antara satu sama lain dan mengakibatkan kita memberikan perhatian dan dalam konteks kita memberi perhatian dan dalam, dalam konteks sana berkonflik ia boleh jadi tidak okey ia boleh jadi negatif sebab pada ketika mereka berkonflik emosi kita mungkin masuk ke dalam konflik itu dan kemarahan mungkin berlaku dan sebagainya dan ini instead of mereka dapatkan uh, perhatian yang baik mereka dapat perhatian yang tidak baik daripada ibu bapa eh seterusnya adalah mengapa anak-anak kita berkonflik sebab mereka melihat ibu bapa yang berkonflik mereka melihat bagaimana kita komen tentang mak ayah kita contohnya kita mereka melihat bagaimana kita komen tentang pak menakan dia bapa saudara dia mak saudara dia sebagainya mereka melihat bagaimana kita komen tentang orang, orang lain dengan cara yang negatif ini sebenarnya menjadi seumpama kita panggil sebagai contoh tauladan untuk anak-anak tersebut dan mereka merasakan bahawa konflik dalam uh, keluarga adalah sesuatu yang normal dan aku pun boleh berkonflik dengan orang lain sebab mereka melihat konflik itu seolah-olahnya sebagai salah satu cara ataupun uh, satu-satunya cara untuk menyelesaikan apa-apa masalah dalam rumah tangga ataupun apa-apa masalah di antara satu individu dengan individu lain dan mereka merasakan bahawa inilah cara untuk mereka uh, berhadapan dengan apa-apa sahaja masalah iaitu dengan cara berkonflik dengan ya uh, secara negatif okay? seterusnya tuan-tuan dan puan kadang-kadang uh, uh, konflik berlaku kerana mereka tidak ada masa untuk bermain bersama mereka tidak ada masa untuk bermain bersama mungkin uh, abang sekolah waktu pagi ataupun kakak sekolah waktu pagi petang dia ada masa dengan adik yang tak bersekolah abang balik dah penat adik baru nak start main sedangkan adik ada banyak tenaga abang atau kakak dah tak ada tenaga ini juga boleh mengakibatkan konflik sebab mereka tidak ada masa yang yang sama dari segi tenaganya dari segi perhatiannya dari segi keutamaannya untuk bermain bersama maka akan berlaku konflik sebegini sebagai contoh doktor boleh bagi adalah bila seorang adik ataupun seorang abang atau kakak ajak seorang lagi bermain tetapi yang seorang ni tak ada masa diakibatkan oleh benda lain mungkin ataupun mereka tak berminat dengan benda yang sama seperti yang adik atau kakak mereka main. Jadi benda-benda ini juga boleh mengakibatkan konflik di kalangan mereka. Dan seterusnya yang terakhir sekali tuan-tuan dan puan adalah bila mana ibu bapa stres. Ibu bapa stres sebenarnya boleh dicerminkan oleh anak-anak kita. Boleh dicerminkan. Stres ibu bapa boleh kelihatan pada anak-anak kita dan anak-anak kita kebanyakan masanya akan mirror kita. Akan menjadi cermin kepada situasi dalam rumah tangga tersebut. Jadi bila ibu bapa yang stres, Anak-anak akan stres. Ibu yang tenang, bapa yang tenang, anak-anak akan mula tenang juga. Dan lebih mudah untuk kita mengatasi konflik bila ke ke keadaan itu lebih tenang. Jadi ibu bapa yang stres sebenarnya mungkin sebenarnya penyebab kepada anak-anak kita berkonflik ataupun adanya persaingan-persaingan yang kita rasa tidak wajar yang berlaku dalam rumah tangga kita. Jadi bila ini berlaku, tuan-tuan puan, apa yang doktor nak berikan uh, kepada tuan-tuan dan puan dah ada banyak sebab mengapa berlakunya persaingan yang tidak okey dalam rumah tangga kita antara anak-anak kita dan kita kena kenal pasti yang mana satu sebenarnya yang berlaku. Sebagai contoh jika kita lihat bahawa bila anak-anak kita kerap sangat berkonflik, kita kena tanya diri kita dan kita kena tanya pasangan kita. Kita ni okey ke? Itu soalan pertama yang kita kena jawab. Tanya dulu di uh, yang di antara kita dengan pasangan, kita ni okey ke tak sebenarnya? kan kita ni stres ke kita ada bergaduh depan anak-anak kita ke kita ada bagi tahu benda-benda tak elok tentang orang lain ke kita ada cakap benda-benda tak elok di depan, depan mereka ke pernah ke kita bergaduh depan mereka pernah tak kita meninggikan suara di antara satu sama lain itu yang kita kena cek dulu bukan cek ke anak-anak cek kita dulu kalau kita dah clear bahawa kita tidak menunjukkan contoh-contoh sebegitu and then baru kita pergi kepada anak-anak di mana kita tengok anak tu stres kat mana kalau anak yang sekolah apa masalah dia di sekolah kalau anak-anak uh, kena Kelas online, apa masalah di kelas online? Kalau anak-anak ada masalah uh, di nursery, apa masalah di nursery? Tanya, cuba tanya pada anak. Kalau anak tak pandai, tanya kepada penjaga dan sebagainya supaya kita tahu apa masalah mereka. Sebab ini barulah kita boleh dapat mengatasi sesuatu konflik itu dengan cara yang lebih adil dan kita anak-anak kita nampak bahawa ibu bapa sentiasa konsisten untuk membantu mereka walaupun dalam konteks apa sekalipun. Dan kita jangan sentiasa cuba untuk menuduh. Uh, anak ini jahat, anak itu baik, anak dan sebagainya. Ini sebenarnya tidak membantu dalam mengatasi konflik kerana seperti yang Dato' katakan, ada banyak sebab. Kadang-kadang isunya lapar je, isunya letih je. Kalau tuan-tuan tak percaya, datang balik daripada uh, tempat jauh, uh, travel uh, guna kereta, balik balik rumah, benda yang pertama yang dia buat, dia bergaduh. Kan, tempik sini, tempik sana kan dan sebagainya. Isu ni bukan masalah, ada masalah apa pun. Mungkin dia lebih kepada mereka semua penat, letih, lapar, dan kita semua macam ah ni semua orang penat ni duduk dulu rehat dulu tarik nafas dulu bertenang dulu jangan kita mula marah mula marah dan kadang kita pun letih dia akan mengakibatkan masalah lebih besar jadi saya setakat itu sahaja dulu video saya kali ini dan kita jumpa jumpa lagi yang akan datang insyaallah